Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi hari ini. Hari ini kita nak revisit satu video copy paste UID ya. Video yang cikgu buat 2 bulan lepas. Kita tengok dekat link ni. Ataupun nak tengok video original daripada UID, boleh tengok kat sini. Okey, berkaitan dengan penggunaan back tension eh. UID ada tinggalkan satu komen. Lama 2 bulan cikgu kaji. Rupanya ada point dia. Jumpa point dia iaitu tentang back wall eh. Kita adakah masa back wall kita nak tarik ataupun kita nak hold. Okey, komen UID tu cakap dia hold. Okay, pastikan back wall tu tight. Kemudian dia relax sendiri. Jadi hari ni kita nak cuba menggunakan Global Hybrid HD 50 meter. Jom kita try. Result 2, 3, 4, 5, 55. Jom, next.